Iya, Mas. Iya. Ini ada aku nih, cita laki. Rekom rek. Nak nak. Ima. Ini sudah. Ya. Ima sudah. Habis lah barat re. Kalian darat. Rekak aja meten. Ha. Rekak aja nak topi. Ini gale ni. Am ke gale bas mai pura foto not da. Belanci pun luk lake. Kecil banget.